Assalamualaikum, apa khabar? Terima kasih atas sambutan video review kami, video ringkas kami berkaitan dengan BMW R1250GS. Jadi ramai yang nampaknya suka motosikal tu, logik lah. That is the best selling bike from BMW Motorrad. Tapi hari ini kita ada abang dia. Tu dia, BMW R1250GS Adventure atau yang lebih dikenali sebagai GSA. Okey, daripada segi luaran anda boleh lihat bahagian hadapan GSA ini jauh lebih lebar, lebih gemuk. Ada sebab dia ya. Ya, semua orang tahu tangki dia lebih besar. Tapi sebenarnya dia bukan setakat tangki yang besar saja. Mula-mula kita pergi dulu ke bahagian enjin dia. Enjin sama daripada dulu 1200, iaitu 1000 yang enjin dulu tu is 1170cc 1170. Yang ini ialah enjin baru 1254cc. Sebab tu dipanggil R1250. Now, engine ni lebih kurang sama dengan boxer liquid cool yang dulu, liquid cool LC tu, tapi engine 1250 datang dengan shift cam system. Itu dia ada variable valve timing. Macam VTEC lah kira-kiranya. So, camshaft profile tu dia tukar pada RPM 5000. 5000 RPM macam VTEC kicking you all. Dan dia ada 9% lebih kuasa. Dulu 125 HP, enjin 1250 136 HP dan torque pada 143 Nm. Top speed dia ni atas 200 km sejam, bergantung kepada penunggang. Saya kira anda boleh buat 220 dengan mudah saja. Itu kelebihan enjin ni, rasa betul-betul ringan. Dan clutch dia pula, clutch hydraulic operated, wet clutch. Gear dia ialah 6 kelajuan, shaft driven. Macam GS biasa, mesti shaft. Okey, sekarang ni BMW dah tak guna Brembo. Dia menggunakan brake daripada jenama Hayes. Tapi tak tulis kat sini. Hayes ni, okey, ialah syarikat Amerika di Milwaukee. Dia satu kampung dengan Harley lah. Dan dia bermula pada tahun 1940. 1940-an tu dia buat enjin bot sangkut. Tapi sekarang dia buat macam-macam komponen. Termasuklah kalau korang main mountain bike ataupun main apa tu, dirt bike, handlebar yang pro taper tu, itu bawah Hayes lah. Dan daripada pengalaman saya menunggang motosikal ini, brake ni sebenarnya tidak ada komplain pun. Lebih kurang sama je dengan Brembo dulu. Anda boleh lihat juga apa tu komen-komen daripada Mak Saleh-Mak Saleh yang dah review motor ni. Semua pun tak ada komplain tentang brake daripada Hayes ni. Dan di Malaysia lebih bagus sebab dia tak tulis Brembo. Jadi insyaAllah kuranglah orang nak mencuri benda ni kan. Seperti GS, dia datang dengan sistem keyless. So tekan aja dan dia hidup. TFT screen pun sama, grafik dia pun sama. Dan seperti GS, dia juga datang dengan riding mode. So sekarang ni dalam bentuk rain. So riding mode rain ni, apa beza dia ialah automatic stability control ASC dia ni bertindak lebih cepat. Sebab masuk hujan kan, licin kan. So stability control dia tendang awal. Throttle response lebih perlahan. Dynamic ASA iaitu damping rate dia lebih lembut. Tetapi perlu ingat, power dengan torque maintain. Dia tidak cut power. Dan kemudian kau ada road pula. Ni road. Road ni optimum performance untuk jalan kering. So throttle response lebih linear, lebih laju. Maknanya tekan sikit je, dia pergi. Dan tak puas hati lagi, nak sporty lagi, dynamic. Dynamic ni sporty throttle response. ASC dia, dia stability control, tendang lambat sikit supaya kau boleh slide sikit. Dan damping rate dia tu, damping rate suspension dia paling keras dalam mode dynamic. Dan untuk masuk ke off-road pula, kau ada enduro. Enduro ni throttle response lebih perlahan, brake distribution lebih optimal, ABS, Dynamic ESA, semuanya khusus untuk off-road dengan tayar standard. Jadi mode enduro ni
Orang yang tak pernah masuk off-road pun akan rasa mudah untuk menunggang motor ni dalam keadaan off-road. Okey. Cuma kalau kita nak guna tayar Nobis, itu kena pakai Enduro Pro. Dan ESC dia bagi slip lagi banyak. Yang itu kau kena tambah. Dalam motor ni tak ada. Dan kita pergi pada perbezaan GSA versus GS. Nombor satu, tangki minyak dia ni. Tangki minyak GSA ni kembung sampai ke tepi ni. Jadi tangki minyak GSA 30 liter, GS cuma 20 liter. Now, daripada segi suspension dia pula, GSA ni sebenarnya lebih tinggi. Okay? Lebih tinggi. Dia mempunyai suspension 8.3 inci bahagian depan berbanding dengan 7.5 inci untuk GS. So, GSA ni, suspension depan dia ni boleh bergerak lebih jauh, 8.3 inci. Khas untuk off-road, kata nak melompat ke apa semua lah kan kalau kau berani. Yang suspension dekat belakang ni pula, kalau GS cuma ada travel sejauh 7.9 inci, untuk GSA 8.7 inci. Dan seat dia ni juga, okay. Paling rendah pun seat GSA boleh pergi ialah 35 inci. Untuk GS, paling rendah 33.5. GSA, 35 inci, that is the lowest it can go. Jadi untuk mereka yang mempunyai masalah ketinggian, kena belajarlah cara dia. Sebab motor ni, geometrik dia memang lain. Memang lain. Okey, berbanding dengan GSA dulu, GSA R1250 ni ada beza daripada segi geometrik juga ya, walaupun ada orang kata sama. Sebenarnya tidak. Longer wheelbase, jarak antara tayar depan dengan tayar belakang, terbalik tayar depan hingga tayar belakang, GSA baru ni panjang lebih, hampir seinci lebih panjang. Lebih panjang jarak dia. Yang roda depan dengan roda belakang, jarak wheelbase dia lebih seinci, lebih panjang. Steering angle dia ni, okay? Steering angle dia ni, dia lebih condong ke depan, lebih relax. Lebih relax. Sebab itu daripada segi pengendalian, GSA baru memang lain daripada GSA dulu. GSA R1200 mungkin ada rasa sedikit nervous dan mungkin anda akan rasa dia berat. R1250 yang baru ni, GSA R1250, langsung tak berat, lebih nimble, lebih lincah. Sebabnya ada perubahan yang kita tak nampak kecuali bila kita keluarkan tape pengukur. Untuk GSA, dia akan gunakan brake lever extender ni, okay? Supaya kita lebih mudah nak pakai boot off-road, dan bila kita menunggang berdiri, lebih mudah nak gunakan brake ni sebab dia lebih lebar, okay? Dan dia ada grip dekat sini ni. Footpeg GSA pun lebih untuk enduro, pun pada pendapat saya lebih mudah untuk digunakan bila kita menunggang berdiri semasa off-road. Now, daripada segi aerodynamic lah, dia ada sirip-sirip aerodynamic kat sini apa semua ni. Tetapi yang paling penting sekali, disebabkan GSA ni lebih lebar daripada GS, dia punya aerodynamic lebih bagus sebab dia tutup belah kaki kita. Masa hujan, saya tunggang dia ni masa hujan untuk berkejar-kejam, kurang basah berbanding dengan GS biasa. Dan dalam keadaan kering, memang kita boleh rasa dia lebih smooth. Dia lebih besar tetapi dia lebih smooth GSA ni. Itu pasal lah menatang ni, anak gajah besar ni lebih mahal daripada GST Rose tu. BMW R1250 GSA ni harga dia bermula daripada RM125,500. Dan varian yang kami test ni, yang kami pandu uji ni, dia menggunakan skim color HP. HP style skim color warna kelabu ni. Dan kerana warna dia tu berbeza, harga dia pun jadi RM127,500. Lebih RM2,000 daripada warna biasa. Dan saya telah menunggang GSA ini lebih daripada seminggu. Dan jomlah saya kongsikanlah apa yang saya rasa. Okay. Tayar standard dia adalah Michelin ataupun Michelin Anarchy. Tayar ni memang standard untuk GS 1250 GSA. Saya lebih suka pada Pirelli.
kerana dia ada wet grip yang lebih tinggi sikit lah pada pendapat saya daripada Anarchy ni. Anarchy ni untuk dry okey, wet dia je yang ada geli-geli dekat belakang. Now GSA ni memang nampak besar, tetapi bila awak start naik macam GS lah, dia nimble, dia tak terasa pun berat dia. Dan walaupun dia ada tong aiskrim dekat belakang tu, pun anda tak berapa rasa sangat tong aiskrim tu. Sebab tong aiskrim tu lebar dia tak lebih daripada, tak lebih daripada handlebar ni. Dia tak terkeluar daripada ni. Itu yang saya suka pasal GS. GSA ke GS ke, kalau pakai panel original dia, saya dengan selamba beruk je menciklok dalam bandar. Cuma bila nak patah antara kereta tu, yang tu baik-baik lah. Okay, kalau boleh janganlah. Setakat antara kereta tu tak ada masalah lah. Kalau ada yang kata ada masalah, dia tak biasa lah dengan GS. In terms of performance power, mungkin ada yang berjiwa kelajuan cakap tak cukup laju. Memanglah. Okay, kalau anda berjiwa kelajuan, bukan GS lah. Bukan GS, bukan GSA. Itu lebih pada S1000XR ke, ataupun Ducati Multistrada, itu je jiwa kelajuan. Yang ini GS ni lebih pada santai dan dia selesa. Dan GS ni lah motor paling mudah sekali untuk saya berdiri semasa menunggang. Bukan dekat tarmac sebenarnya, tetapi sepatutnya di off-road. Satu benda yang saya perasan ialah aerodinamik pada motor ni, GSA ni, lebih sedap daripada GS. Sebab masa atas highway, tangki yang besar ni, dia seolah-olah bagi slipstream yang lebih smooth. Jadi lebih licin, lebih senyap, lebih stable semasa atas highway. Jalan ni banyak lumut. Okay, torque dia ni tinggi tau untuk GSA ni dan GS. Itu gunanya enjin boxer ni. Torque tinggi pada RPM rendah. Itu yang membuatkan dia nimble. Dia bukan pasal kelajuan, dia lebih pada low speed stability. Itu yang membuatkan motor ni berbeza. Dan low speed stability ni anda lebih banyak pakai dalam penunggangan harian. Kelajuan ni bila sangat awak nak buat lajunya pun. Okay, tapi untuk low speed stability dalam bandar awak pakai, bila kita tunggang off-road pakai, bila kita jalan dekat kampung kita pakai. So off-road untuk apa ni, low speed stability ni yang lebih penting pada pendapat saya daripada kelajuan. It is more about practicality and it's not about performance. But performance wise, in terms of handling, ini yang ramai orang akan macam terkejut. Anda akan lihat ada juga orang-orang yang macam mengutuk GS ni. Daripada pengalaman saya, 90% daripada mereka tak pernah cuba pun GS. Dan saya tahu kes-kes di mana peminat-peminat tegar jenama lain, dia test je GS, jual motor dia, beli GS. Sebab whether you like it or not, makin lama anda perlukan sesuatu motosikal yang bukan pasal kelajuan, tetapi lebih pada keselesaan dan juga practicality. NGS is all about being practical and being comfortable supaya anda boleh ride sehari suntuk. Itu dia GS. Jangan lupa subscribe channel kami dan tekan butang loceng supaya anda tahu bila video baru kami akan muncul.